Allah, isunya isanya air pergi kawasan perumahan belakang, area rumah sebelah belakang sana. Kebanyakannya macam you all tengok tak langit mendung tau. Langit gelap tau. Langit gelap ni. Risaulah. Tengok macam air sungai. You all nampak tak ni? You all. Air macam air sungai. Padahal kan, ya Allah, besarnya kuasa Allah ni. Ya. Yeah? Dalam sekelip mata semalam jalan ni kami boleh lalu. Hari ni separas dada ni. Apa pun tak boleh lalu ni. Kecuali bot sahaja yang boleh lalu ni. Allahuakbar. Laju sungguh hari ni. Laju betul hari ni. Laju sangat. Laju ya. Yeah. Sofia laju. Nampak tak air ni ha? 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 Laju. Air memang laju sangat ni. Ni laju air ni. Macam air sungai you all. Allahuakbar. Teacher, kita tunjuk rumah hujung rumah teacher berdiri. Ha ni. Ha. Saya jalan ni. Saya jalan. Hai Nurul. Ni Nurul jalan nak pergi rumah. Ha ni. Ha ni. Semua banjir dah ni. Kat jalan-jalan ni nak tengok kan. Ha ni. Ha, akak kebetulan meredah-redah naik 4x4 tadi. Dapat sampai sini. Akak lah lagi sekali. Ha, nampak? Ha, macam air sungai. Sungai ni nampak tak macam satu sungai terbentuk. Allahuakbar. Ya Allah, janganlah air ni tinggi lagi. Hai Nolela. Tinggi. Air sangat tinggi ni. Air laju. Dan rasanya ya, pergi tengok petang semalam. Taman Bunga Raya tu memang tak boleh dah masuk tu. Sebab sekarang ni kita nak pergi Taman Temenggung Jaya pun kena musim-musim jugalah. Ada satu taman tu yang tak kena air kan. Ha ni nampak. Macam air sungai dah ni. Akak area mana ni kat? Taman Bahagia Temeloh. Ha. Ya, yeah, orang ramai. Sekarang ni orang dah lupa dah banjir dekat. Hai Nan. Awak dekat mana? Awak tak kena tak? Kat area mana ni teacher? Ni dekat. Ya, yeah, banjir 2014 berulang kembali Nan. Cikgu, ni dekat Taman Bunga Raya cikgu. Ah, okay. Taman Bunga Raya dekat belakang tu cikgu. Ah, ni jalan Taman Bahagia Permai. Rumah saya Bahagia Makmur dah kena dah. Parah pinggang dah. Kejap lagi nak pergi meredah dah juga. Kok berani. Ah, ya. Yeah. Kalau nak tengok air dia laju, okey. Kita tengok lagi sekali. Ah. Ni reporter Jalan Bahagia. Sebab reporter-reporter tu dia tak nak dah tengok Temeloh ke. Dia nak tengok Selangor je kan. Ha, dia tak tahu orang kat Mentakat Temeloh lagi teruk sebenarnya ya. Ha, nampak? Ni air tu. Cikgu-cikgu pernah lalu kan sini kan. Ha, nampak orang ngaruk air tu. Laju gila air. Memang sangat-sangat laju ni. Ya Allah. Ini kalau naik bot ni pun tah ni ya. Air ni macam sungai lah. Ha, tengok ni.